Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat lagi kita bersama-sama menjalani ibadah puasa pada hari ini, dan juga sama-sama kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita teruskan bersama rancangan Zoom Tajwid pada kali ini bersama dengan saya Ustaz Muhammad Farid Yaqub, salah satu pegawai daripada Masjid Asy-Syakirin. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah pada hari ini saya akan menyampaikan hukum mad far'i di bahagian yang kedua. Seperti mana yang kita telah pelajari di bahagian yang pertama, mad far'i di bahagian sukun, yaitu pada hukum mad lin dan juga mad arid bisukun. InsyaAllah pada hari ini saya akan berkongsi berkenaan mad far'i di bahagian kedua, yaitu khusus kepada mad far'i di bahagian hamzah. InsyaAllah pada hari ini saya akan menyentuh dua hukum, yaitu mad wajib muttasil dan juga mad jaiz munfasil. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita mulakan dengan hukum mad wajib muttasil. Apakah erti mad wajib muttasil? Mad adalah harakat yang perlu kita memanjangkan bacaan tadi. Kemudian wajib yang perlu kita panjangkan. Kemudian muttasil. Apakah erti muttasil? Yaitu bersambung. Baik. Jadi secara lengkapnya adalah mad wajib muttasil. Okey. Jadi yang pertama, mad wajib muttasil ini dibaca dengan kadar 4 ataupun 5 harakat. Okey, ingat ya, 4 ataupun 5 harakat. Kemudian syarat yang kedua, iaitu di dalam mad wajib muttasil ini ia berlaku ketika hukum mad tadi. Okey, hukum mad berjumpa dengan huruf hamzah di dalam satu kalimat. Okey, di dalam satu kalimat. Okey. InsyaAllah di dalam slide ini kita boleh lihat ada 3 contoh. Okey, InsyaAllah saya akan bacakan. Sekali lagi. Itu adalah contoh yang pertama. Kemudian kita lihat pada contoh yang kedua. Su'a. Sekali lagi saya akan baca. Su'a. Itu adalah contoh yang kedua. Baik, kita teruskan dengan contoh yang ketiga. Si'a. Sekali lagi. Si'a. Jadi kita lihat para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Contoh yang pertama, kita lihat di manakah terletaknya hukum mad wajib muttasil. Okey. Jika kita lihat di dalam bulatan ini, yaitu saya tandakan adalah hukum mad berjumpa dengan huruf hamzah. Okey, huruf mad berjumpa dengan huruf hamzah di dalam satu kalimat. Okey, di dalam satu kalimat. Ginilah cara-caranya untuk kita melihat hukum mad wajib muttasil tadi. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini
hukum mat tadi di atas huruf alif. Okey, perhatikan. Okey. Kemudian berjumpa dengan huruf hamzah. Kemudian di dalam satu kalimat ada 3 tu. Mat jumpa hamzah dalam satu kalimat. Okey. Jadi kita teruskan dengan contoh yang kedua, iaitu kita boleh lihat di dalam bulatan ini di manakah terletaknya hukum mat wajib muttasil tadi, para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Betul. Yaitu hukum mat tadi yang berada di atas huruf waw tadi. Okey. Jadi hukum mat berjumpa dengan huruf hamzah di dalam satu kalimat. Okey, di dalam satu kalimat. Baik, itu adalah contoh yang kedua. Kita teruskan dengan contoh yang ketiga. Okey, contoh yang ketiga, si'a. Kita lihat di sini. Si'a. Di dalam bulatan tersebut, yaitu kita boleh lihat hukum mat yang berada di atas huruf ya. Okey, hukum mat berada di atas huruf ya berjumpa dengan huruf hamzah. Okey, hukum mat yang selepasnya berjumpa dengan huruf hamzah di dalam satu kalimat. Jadi kita perlu baca sekiranya kita terlihat ataupun ternampak hukum mat berjumpa hamzah dalam satu kalimat, perlulah kita membaca dengan kadar 4 ataupun 5 harakat, dan kita mengenali ia sebagai hukum mat wajib muttasil. Jika kita lihat di sini para penonton yang dirahmati Allah sekalian, huruf mat, hukum mat tadi dia akan berada di 3 huruf ni kalau kita lihat, iaitu yang pertama huruf alif, kemudian dia berada di huruf waw, dan juga kita boleh lihat dia berada di huruf ya. Jadi huruf mat ini, hukum mat ini perlu berada di 3 huruf ni sahaja. Sekiranya dia berada di lain huruf hijaiyah, di lain huruf, maka dia ada hukum yang lain baginya. Okey, baik. Kita pun sudah selesai untuk hukum mat wajib muttasil. Contoh yang pertama, 2 dan 3. Contoh kita ambil mat wajib muttasil di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ashabul jannati humul faizun. Sekali lagi saya akan membacakan ayat tadi. Ashabul jannati humul faizun. Baik para penonton yang dirahmati Allah sekalian, jika kita lihat di dalam ayat ini ataupun di dalam slide ini, bolehkah para penonton memberitahu saya ataupun mencari hukum mat wajib muttasil yang ada di ayat ini? Betul. Dia ada di kalimat al-faizun. Okey, baik. Jadi kita lihat di sini al-faizun. Baik. Apa yang kita boleh nampak di sini para penonton, iaitu sudah semestinya kita perlu mengingati syarat-syarat mat wajib muttasil tadi, iaitu hukum mat berjumpa dengan huruf hamzah di dalam satu perkataan ataupun satu kalimat. Okey, kita boleh lihat di sini hukum mat berjumpa hamzah di dalam satu kalimat. Al-faizun itu adalah satu kalimat atau satu perkataan.
Baik, itu adalah contoh mad wajib muttasil. Baik, kita teruskan dengan hukum yang kedua. InsyaAllah hukum yang kedua ini adalah mad jaiz munfasil. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, sekiranya tadi kita belajar tentang mad wajib muttasil, iaitu artinya bersambung. Manakala mad jaiz munfasil ini artinya berpisah. Jadi syarat-syarat mad jaiz munfasil ini kita perlu tahu, ia juga dibaca dengan kadar 4 ataupun 5 harakat. Okey, perlu ingat 4 ataupun 5 harakat. Okey. Seterusnya syarat yang kedua bagi mad jaiz munfasil, ianya berlaku apabila hukum mad tadi yang berharakat tadi berjumpa dengan huruf hamzah pada dua kalimat. Okey. Jadi kalau kita lihat mad wajib muttasil yang bersambung pada satu kalimat, mad jaiz munfasil pada dua kalimat. Okey. Jadi kita akan lihat contoh-contoh yang ada di dalam slide. Contoh yang pertama, bima unzila. Bima unzila. Kita boleh lihat di situ, tadi saya baca dengan kadar 4 ataupun 5 harakat. Kemudian kita lihat pada syarat-syarat mad jaiz munfasil tadi, yaitu hukum mad berjumpa dengan huruf hamzah di dalam dua kalimat. Huruf mad, okey, huruf mad yang berada di atas huruf alif tadi berjumpa dengan huruf hamzah yang terpisah tadi. Okey, yang terpisah dengan hukum mad tadi di dalam dua perkataan ataupun di dalam dua kalimat tadi. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini, bima adalah satu perkataan, unzila adalah perkataan yang kedua. Okey. Itu adalah contoh yang pertama bagi mad jaiz munfasil. Baik, kita lihat pada contoh seterusnya. Saya akan memilih daripada salah satu surah, okey, yang ayatnya berbunyi ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna anzalna ilaikal kitab. InsyaAllah sekali lagi saya akan bacakan. Inna anzalna ilaikal kitab. Baik, di sini para penonton boleh lihat di manakah terletak mad jaiz munfasil. Baik, di sini ada dua tempat yang kita boleh lihat, yaitu inna anzalna, kemudian nazalna ilaik, yaitu contoh yang kedua. Baik, kita lihat di sini contoh yang pertama, inna anzalna. Inna, para penonton boleh lihat di situ adalah hukum mad yang berharakat. Okey, hukum mad tadi di atas huruf alif. Okey, hukum mad yang berada di atas huruf alif. Kemudian hamzah tadi terpisah daripada hukum mad tadi. Okey. Jadi inna adalah satu perkataan yang pertama. Anzalna juga adalah satu perkataan. Jadi yang tadi itu adalah inna tadi perkataan ataupun kalimah yang pertama, yang kedua adalah anzalna.
Okey, perkataan yang kedua. Jadi kita boleh lihat pada mad jaiz munfasil syarat-syaratnya lengkap, iaitu mad berjumpa dengan huruf hamzah di dalam dua perkataan. Okey. Jadi kalau kita lihat di dalam mad jaiz munfasil ni, hamzah ni tadi terpisah daripada hukum mad tadi. Okey. Jadi disebabkan terpisah itu, jadi dia ada dua kalimat. Okey. Jadi kita teruskan lagi poin yang kedua. Kita boleh lihat anzalna ilaika, anzalna ilaika. Kita lihat di situ ada lagi hukum mad yang berada di atas huruf alif, kemudian berjumpa dengan huruf hamzah yang terpisah daripada hukum mad tadi. Jadi dia menjadi dua kalimat. Jadi kita lihat di sini. Anzalna. Tadi poin yang pertama sudah selesai. Jadi kita jangan confuse kat situ. Okey, anzalna ni sekarang jadi satu perkataan. Anzalna adalah satu perkataan. Okey, jadi perkataan seterusnya iaitu perkataan yang kedua, iaitu ilaika. Ilaika. Okey. Jadi kita boleh lihat di sini huruf hamzah, huruf mad berjumpa huruf hamzah di dalam dua kalimat. Okey. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah sampai di situ saja para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Segala perkongsian saya ini semoga bermanfaat untuk para penonton dan ahli keluarga penonton di rumah nanti. InsyaAllah saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.